Alright, shalom, selamat pagi semua. Selamat pagi. Okay, alright. Mari kita yang ada di belakang maju duduk ke depan sikit. Ya, okay. Kita mulakan, sebelum kita mulakan pujian dan penyembahan kita pada pagi ini, kami sungguh mengalu-alukan kedatangan semua yang datang pada pagi ini ke rumahnya Tuhan. Amen. Alright. So mari kita berdoa dulu sebelum kita untuk menyanyikan lagu pertama kita, okay? Mari kita berdoa dulu. Haleluya. Haleluya Yesus, haleluya Bapa. Terima kasih Yesus buat hari ini. Terima kasih Bapa. Engkau pilih Tuhan Yesus untuk datang menyembah Engkau pada hari ini Tuhan. Lihatlah Tuhan anak-anak-Mu ya Tuhan di tempat ini yang mereka mau memuji dan menyembah Engkau Tuhan Yesus dengan hati kami yang Tuhan Yesus yang darah yang luka Tuhan Yesus. Kami mau datang ke hadirat-Mu pada hari ini Tuhan. Kami menyambut berkat Tuhan Yesus yang kami akan terima sebentar nanti Bapa. Isi kami Tuhan Yesus dengan pengurapan daripada Engkau Tuhan. Haleluya. Agar kami dapat disegarkan lewat daripada penyembahan kami dan juga firman Tuhan. Haleluya. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Yes Lord, haleluya. Mari kita berdiam sejenak dan kita berdoa kepada Tuhan. Masing-masing di tempatnya. Siapkan hati kita. Haleluya, yes Lord. Siapkan hati kami Tuhan. Siapkan hati kami, buka hati kami Tuhan Yesus. Pada pagi ini Bapa. Haleluya. Kami juga serahkan ya Tuhan Yesus. Setiap jemaat yang mungkin dalam perjalanan Tuhan, Bapa Engkau bawa mereka supaya mereka selamat sampai ke tempat ini Tuhan. Begitu juga yang mungkin tidak dapat ikut pada hari ini, kami menyerahkan mereka ke dalam tangan Engkau Tuhan. Kau lawati mereka Tuhan. Segala kebutuhan mereka, keperluan mereka Tuhan, Engkau yang penuhi Bapa. Karena Engkau adalah Allah Jireh Tuhan Yesus, menyediakan segala sesuatu bagi kami. We ask, maka kami akan diberikan ya Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Serahkan ibadah ahad kami pada hari ini ke dalam tangan-Mu, dari awal hingga akhir Tuhan Yesus. Serahkan semuanya di dalam Yesus Kristus kami telah berdoa. Yang percaya katakan amen. Haleluya. Oke, mari kita semua bangkit berdiri. Oke, mari kita katakan satu sama yang lain. Karena kita ada di tempat ini, karena apa? Karena kita adalah umat yang telah dipilih Tuhan dan juga umat yang telah dikuduskannya bagi kemuliaan nama Tuhan. Amen. Mari kita katakan kiri kanan, Anda dipilih. That's why kamu ada di sini pada hari ini. Oke, dan kita semua ada di sini sebab Tuhan memilih kita. Amen. Alright, mari kita dengan pujian pertama kita. Kita katakan kita dipilih. Kita dipilih dan dikuduskan untuk memberitakan perbuatannya. Sekarang saatnya bangkit nyatakan Yesuslah Raja pemenang. Sekarang Dia berkuasa dan diberikan bagi kita kerajaan yang tak akan
kita. Haleluya. Thank you Lord. Seterusnya saya mau membawa kita semua terbang lebih tinggi lagi untuk membawa lakukan terbang. Amen. Okay, come on, we'll go. Here we go. Karena firman-Mu Tuhan adalah pelita bagi kaki kami. Amen.
Engkau Allah yang kami percaya, Kau adalah Juru Selamat kami Tuhan. Yes Lord. Begitu kita lebih saat ini masuk dalam penyembahan kita. Mari kita mau lebih dalam lagi untuk menyembah Dia. Haleluya. Karena sungguh besar kasih setiamu Tuhan. Segala
Yes, Lord. Mari kita katakan dengan lemah lembut, ku tinggikan Engkau Tuhan. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran. Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan hanya Engkau Tuhan yang tidak memandang kami dari rupa kami, dari uang yang kami miliki ya Tuhan Yesus. Haleluya. Begitu berharga kami di mata Engkau Tuhan. Engkau membayar semuanya Tuhan bagi kami. Haleluya. Bapa, kami mau tinggalkan ya Tuhan Yesus segala dosa kami Tuhan Yesus. Hanya Engkau saja yang mampu melakukan Tuhan. Dengan kekuatan kami sendiri kami tidak mampu Bapa. Haleluya, Yesus Lord. Yesus Jesus. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal, tiada noda dan celah. Bukan
kasih Yesus. Engkau telah menebus dosa kami ya Tuhan. Oleh karena kasih-Mu ya Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih Yesus atas pengorbanan-Mu. Terima kasih Yesus karena kasih-Mu kepada setiap kami yang berdosa ya Tuhan. Haleluya. Lagu ini mengingatkan kami Tuhan. Kami mau terus meninggalkan ya Tuhan Yesus kami yang lama. Kami mau menjadi ciptaan-Mu yang baru Tuhan Yesus. Tolong kami, bantu kami Tuhan Yesus. Terkadang kami leka Tuhan akan godaan-godaan yang ada di luar sana Tuhan. Sehingga kami melupakan Engkau Bapa. Lord, right now, saat ini Tuhan Yesus, kami memohon keampunan daripada Engkau Tuhan. Forgive us Lord, ampuni kami Bapa. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Sebentar lagi Tuhan Yesus kami mau menyerahkan ibadah kami ke dalam tangan-Mu. Khotbah yang akan disampaikan oleh speaker pada hari ini Tuhan Yesus. Bapak Kau pakai dia Tuhan, lidahnya Tuhan Yesus untuk setiap kami yang mendengarkan pada hari ini Tuhan. Haleluya. Yes Lord. Berikan kami hikmat ya Tuhan Yesus. Dan juga speaker Tuhan, Engkau taruh ya Tuhan Yesus firman-Mu ya Tuhan Yesus di atas dia Tuhan Bapa. Supaya kami dapat dikuatkan, supaya kami dapat disegarkan ya Tuhan lewat daripada firman yang akan kami dengarkan sebentar nanti Tuhan. Terima kasih Tuhan, agar kami keluar tidak sia-sia Tuhan, tapi kami menerima something, berkat daripada Engkau Tuhan Yesus yang melimpah dalam keluarga kami Bapa. Terima kasih Yesus, kami serahkan ibadah kami dari awal hingga akhir. Biar Yesus Engkau beserta kami, undang Your presence, hadirat-Mu Tuhan Yesus untuk bersama dengan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Yang percaya semua katakan amen. Haleluya. Terima kasih semua. Terima kasih tim music. Dan saya akan serahkan kepada pastor dulu atau uang persembahan. Oke, kita akan saat ini kita mau mengutip uang persembahan. Dan setelah itu nanti saya akan bagikan dengan pastor. Oke, kita siapkan hati kita untuk memberi yang terbaik bagi Tuhan, oke? Alright, minta kakak Shelby, Ibu Shelby untuk berdoa, berkat. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus Kristus, hari ini kami ingin memberikan persembahan kami sebagai tanda mengucap syukur kepada Engkau ya Tuhan. Biarlah tangan kami terus memberi untuk memperbesarkan kerajaan-Mu ya Tuhan. Kami serahkan semuanya di dalam tangan Engkau, di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Thank you. Mari kita sementara menunggu itu kita ada pengumuman. Saya akan bacakan pengumumannya dulu ya. Oke, kita akan adakan KTB berkeluarga. Akan diadakan pada 25 hari bulan Ogos 2022. Masa 8:30 malam dan tempat akan diberitahu kemudian di dalam WhatsApp kita masing-masing lah ya. Nanti kita tengok dalam grup. Dan diingatkan ini sudah hampir akhir bulan Ogos already kan. So nanti awal bulan September kita akan adakan jamuan berkat sekali lagi yaitu pada pukul 10:30 pagi di ruang makan gereja. Yang pada yang bulan lalu bukan lalu. Awal bulan ini kan wow, sangat banyak. Dan kita tahu yang sini keluarga PCC kan sangat diberkati Tuhan. Sampai makanannya berlimpah-limpah. Kita bawa tapau. So untuk yang ini boleh siap-siapkan kontainer. Pasti melimpah-limpah juga. Oke, alright. Ya. Dan live streaming YouTube Kebaktian Bahasa Melayu sudah tidak ditiadakan. Jadi kita tidak dapat lihat secara live lah. Tapi mungkin recordingnya ada kan? Ya. Oke. Sampai di sini yang ini saja. Oke. Dan mungkin pengumuman yang lain kita akan umumkan di dalam grup WhatsApp juga. Oke? Alright. Jadi siap-siaplah kita melihat pengumuman seterusnya. Dan masa ini tanpa melengah-lengahkan lagi saya akan serahkan kepada Pastor Jeremiah. Thank you. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi di dalam rumah Tuhan. Di dalam satu upacara
pengebumian, di dalam satu upacara pengebumian ada seorang datang kepada padri ataupun pastor minta doakan supaya yang sudah meninggal itu akan pergi ke surga. Jadi pastor itu menjawab, maaf adik, saya tidak boleh doakan untuk dia karena dia pun sudah meninggal. Dan pastor itu menjelaskan kepada yang bertanya itu dengan cara begini. Dia kata, kalau kamu pergi peperiksaan di sekolah, kalau kamu pergi ujian di sekolah, apakah kamu mau didoakan sebelum ujian itu ataupun berdoa selepas ujian? Jadi dia kata kalau berdoa selepas ujian tak ada gunanya karena keputusannya pun sudah ditakdirkan, ditentukan oleh hasil kita. Nah, saudara-saudari, kenapa saya berkata begitu? Saya berkata begitu adalah karena firman Tuhan berkata di dalam Lukas, saya bukan berkhotbah tapi hanya nak merumuskan selama beberapa minggu ini apa yang telah terjadi di dalam ibadah kita sepanjang bulan Agustus adalah, dan dalam firman Tuhan di Lukas pasal 16 ayat 11 sampai ayat 12, firman Tuhan berkata, jikalau kamu ternyata tidak bisa mengurus harta duniawi dengan jujur, maka Allah tidak akan mempercayakan harta surgawi kepadamu. Dan kalau ternyata kamu tidak bisa dipercayakan untuk mengurus harta yang sebenarnya bukan milikmu, tetapi milik Allah, maka kamu tidak akan diizinkan memiliki apapun yang ada di surga. Saudara-saudari, kita perlu sadar bahwa soal uang itu adalah soal ujian. Berarti soal uang adalah soal ujian. Intinya soal uang lah Tuhan menguji kita dengan uangnya. Dan Tuhan berkata kalau kita lulus menguruskan harta dunia ini, kita akan juga lulus menguruskan harta yang jauh lebih besar yang Dia nak bagi dengan kita. Jadi saya berdoa kita tidak akan berhenti belajar tentang bagaimana menjadi pengurus uang yang baik di bumi ini untuk bulan ini sahaja, tapi lepas bulan ini saudara akan dikuatkan untuk terus belajar pada firman Tuhan sendiri agar saudara menjadi orang yang lulus di dalam ujian-ujian menguruskan uang kita di bumi. Karena Yesus berkata, kalau kita tak boleh menguruskan harta sementara, bagaimana Dia nak bagi dengan kita harta yang kekal. Surga adalah harta yang kekal. Duit, kebendaan, materi, rumah, kerja, bank simpanan kita, simpanan tetap kita adalah harta sementara. Dan kalau harta sementara kita tidak tahu uruskan, harta kekal kita juga tidak dapat uruskan. Yesus berkata, jadi saya berdoa persiapan kita di bumi ini akan menolong kita lulus ujian lepas ujian dalam banyak soal rumah tangga, soal pekerjaan, dan bulan Agustus ini kita sudah banyak bicara tentang soal keuangan. Kiranya kita lulus menjadi para pengurus uang yang baik, yang berkenan kepada Tuhan. Ya, saya percaya minggu lalu Brother Hilung telah menyampaikan tentang bahwa kita sebagai anak Tuhan kita adalah pengurus dan kita bukan pemilik uang kita. Ya, jadi sebenarnya seperti mana yang telah saya katakan di awal-awal khotbah saya, tujuan khotbah ini bukan dengan maksud untuk meminta supaya saudara lebih banyak memberi persembahan ataupun kurang memberi persembahan. Itu bukan isunya. Isunya adalah untuk mengajar kita memikirkan uang dengan cara yang betul. Kita perlu memikirkan uang dengan cara yang betul, yaitu cara seperti yang dikatakan oleh firman Tuhan. Jadi kita sangat bersyukur pada pagi hari ini karena kita akan dilayani oleh saudara Michael Sam untuk sekali lagi. Bulan kemarin beliau telah datang dan menyampaikan firman Tuhan kepada kita. Nah, saudara-saudari, firman Tuhan telah berkata, apa yang telah kamu terima daripadaku di hadapan para saksi, percayakanlah kepada orang-orang yang lain yang juga boleh mempercayakan kepada orang lain. Saudara-saudari, salah satu syarat untuk menjadi pengajar firman Tuhan, salah satu syarat untuk menjadi apa? Penyampai firman Tuhan ataupun pengajar firman Tuhan adalah kita perlu jadi pelajar firman Tuhan dulu. Itulah sebabnya saudara-saudari, setiap orang boleh menjadi penyampai, pengajar, asalkan dia pertama-tama sekali berkomitmen menjadi pelajar firman Tuhan.
Jadi marilah kita menjadi pelajar firman Tuhan yang tekun. Bukan hanya di gereja hari Minggu, tapi di rumah kita dan di KTB kita. Karena di rumah kita, di KTB kita, di gereja kita, kita akan mendapat banyak peluang belajar firman Tuhan. Dan setelah kita belajar firman Tuhan dengan setia, seperti mana yang dikatakan oleh 2 Timotius pasal 2 ayat 2, kita boleh menjadi orang-orang yang setia dan sedia mengajar firman Tuhan. Oke, dan sebelum Brother Michael datang untuk menyampaikan firman Tuhan, mari kita bangkit berdiri, kita berdoa untuk beliau. Dan saya menghargai apa yang dia telah lakukan, karena walaupun dia seorang guru, dia seorang cikgu, tapi pada masa yang sama dia juga sedang mengejar karena kekurangan perkataan yang sesuai lah. Dia juga mengejar gelar PhD-nya di University Putra Malaysia. Berarti sangat sibuk karena dia juga seorang pelajar PhD, pada masa yang sama juga seorang pengajar di sekolah swasta di Kuala Lumpur, walaupun itu part time. Pada masa yang sama dia juga adalah ketua KTB Muda-Mudi Bahasa Inggris, dan kadang-kadang kalau dia tak ada di sini, dia akan pulang ke Seremban, kampungnya, untuk menjaga ibunya. Karena ibunya buat masa ini keseorangan sebab ayahnya telah meninggal tahun kemarin. Jadi saya menghargai dalam kesibukan beliau, dia tetap menyediakan masanya untuk menyediakan dirinya melayani firman. Mari kita membuka hati kita, dan sebelum kita berbuat demikian, kita mendoakan untuk beliau dan juga diri kita sendiri, agar Tuhan siapkan hati kita menjadi tanah-tanah yang subur, yang menyambut firman Tuhan dengan taat dan setia. Yang percaya katakan amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, karena Engkau sudah mengangkat di tengah-tengah kami Saudara Michael, yang akan Kau pakai, yang bahkan sudah Kau pakai di sekolah, di UPM, bahkan di KTB, dan di mana-mana Tuhan sudah siapkan beliau untuk menjadi berkat. Dan pagi hari ini sebentar lagi kami akan membuka hati kami kepada Engkau lewat hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Engkau mengurapi dia, Engkau memakai dia, Engkau memberi dia hikmat dari surga, sehingga kata-katanya itu adalah kata-kata yang Tuhan sudah taruh di dalam bibirnya, sehingga ia menjadi pesan daripada Tuhan kepada setiap pribadi yang hadir di tempat ini. Hamba-Mu berdoa, kiranya Engkau memakai beliau dan juga memakai kami sebagai pendengar firman Tuhan yang taat dan penuh dengan kesetiaan, supaya kami menjadi manusia-manusia kepunyaan Allah yang lulus menguruskan harta dunia, sehingga kami juga lulus menguruskan harta surgawi pada satu saat nanti. Terima kasih Bapa, bangkitkan kami Tuhan semua di tempat ini, agar kami semua satu saat nanti juga boleh menjadi seperti Brother Michael, melayani Engkau, memimpin, mengajar firman Tuhan, karena setiap di antara kami juga diberikan kesempatan untuk belajar dan untuk mengajar satu saat nanti. Kami bersyukur dan berdoa semuanya ini hanya di dalam nama Yesus, dan semua orang yang percaya katakan amin. Tuhan Yesus berkati. Silakan duduk. Masa dan tempat ini saya serahkan kepada Saudara Michael. Dipersilakan. Amin. Beri tepukan. Amin. Thank you. Shalom semua. Selamat pagi. Kita bertemu lagi di bulan ini. Terima kasih Pastor atas pengenalan tadi. Ya, memang benar apa yang Pastor katakan. Saya bekerja dan pada masa yang sama saya masih juga belajar. Topik pada hari ini ialah tentang, masih lagi dalam tema kewangan, dan hari ini saya akan fokuskan pada ketamakan. Jadi saya harap kalian semua tidak fikir yang saya bekerja dan belajar pada masa yang sama adalah sebab saya adalah orang yang tamak. Ya, saya bukan orang yang tamak ya. Okey, ketamakan dan kepuasan dalam kewangan. Dalam bahasa Inggeris ada satu pepatah yang mengatakan money makes the world go round.
Dan kalau kamu faham apa itu money makes the world go round, bumi berputar disebabkan oleh wang. Dan kita semua faham, dan saya rasa dalam setiap pengalaman kita, semakin usia kita meningkat, semakin kita lebih banyak berfikir tentang wang. Kalau kamu anak kecil, kamu tidak akan risau tentang kewangan langsung. Tetapi semakin usia kamu meningkat, semakin banyak tanggungjawab kamu dalam hidup, semakin banyak kamu akan fikirkan tentang kewangan. Tetapi bahayanya, bila kamu sentiasa memikirkan tentang kewangan, ialah kadang-kala, bukan semua orang, akan timbul sifat tamak akan kewangan. Kerana wang yang saya ada tak cukup. Okey, boleh kita tengok slide yang seterusnya? Boleh nampak ya? Okay. Ketamakan. Persoalannya, tamak itu bagus ataupun tidak? Saya rasa rata-rata orang di gereja mesti akan kata tidak. Tapi jangan terkejut kalau kamu tanya soalan ini di luar gereja dan ada orang akan kata, tamak itu baguslah. Sifat tamak, apa salahnya? Orang selalu fikir negatif tentang tamak. Tamak itu bagus. Dia akan katakan, kalau orang tidak ada sifat tamak, tidak ada orang yang akan mendorong dirinya untuk bekerja keras untuk mendapatkan wang, untuk mendapatkan kereta yang hebat, untuk mendapatkan rumah yang besar. Dan dalam masa yang sama, secara tidak langsung, dia menaikkan ekonomi negara dia sendiri sebab dia membawa wang masuk ke dalam negara. Jadi dia kata, sifat tamak ini adalah bagus. Pernahkah kamu jumpa orang-orang macam ni? Ataupun kawan-kawan kamu semua adalah orang-orang yang baik, tidak pernah fikir tentang kewangan langsung? Baik, kebanyakan orang yang saya jumpa di gereja akan berkata, tamak holoba itu ialah perkara yang berdosa dan harus dijauhi. Sekarang kita semua adalah orang yang tinggal di dunia, bukan? Kita bukan hidup terlindung di gereja sahaja. Kita akan pergi ke alam pekerjaan. Di alam pekerjaan bukan semuanya orang Kristian, bukan semua orang akan berpandangan sama seperti kita. Mungkin orang di gereja sama pandangannya kerana didikan kita adalah sama. Tetapi orang yang di luar sana, didikannya berbeza. Cara mereka melihat dunia berbeza. Dan janganlah terkejut bila ada orang kata tamak itu bagus. Tetapi bagi orang Kristian, bila timbul persoalan seperti ini, tamak itu bagus atau tidak? Bagaimana kita menjawab soalan ini? Apa panduannya bila kita cuba menjawab soalan ini? Pada pandangan saya, kalau kamu adalah pengikut Yesus, pengikut Kristus, dalam semua hal harus kamu merujuk kepada Alkitab dan kamu berdoa supaya menerima panduan daripada Tuhan. Isu kewangan bukan isu orang miskin sahaja. Isu kewangan adalah isu untuk semua orang di dunia. Ayah saya pernah berkata dengan keluarga kami dulu, yang dia pergi ke satu meeting. Lepas dia pergi ke meeting tu, baru saya dapat tahu meeting itu sebenarnya ialah untuk MLM. Kamu faham MLM? Multi-level marketing. Ialah jenis marketing yang tidak ada produk, tidak jual produk. Kamu cuma cari orang bawah kamu. Lepas tu dia akan salurkan wang daripada orang yang di atas piramid, skim piramid. MLM ialah skim piramid, skim cepat kaya. Dan dia terjumpa dengan kawan lamanya. Kawan lamanya ialah orang Kristian. Kawan lamanya, abang kepada kawan lamanya ialah seorang pastor yang keluarga saya pergi ke gerejanya pada masa itu. Dia kalau dibandingkan dengan keluarga saya, dia bagi pandangan keluarga saya, dia teramatlah kaya. Sebab rumah dia ada kolam renang. Jadi kalau rumah kamu ada kolam renang, kamu sangat-sangat kaya. Rumah orang lain paling banyak pun ada longkang di depan rumah saja dan di belakang rumah. Itu saja
Kalau kamu mau mandi, mandi di longkang sajalah. Tapi dia ada kolam renang. Tetapi dia mengomel. Dia merungut dengan ayah saya. Kata, saya tak cukup wang lah. Saya tak cukup wang untuk buat ini. Saya tak cukup wang untuk beli rumah. Tak cukup wang untuk hantar anak saya belajar. Dan ayah saya berfikir, kalau kamu tak cukup wang, apa yang saya ada? Saya lagi tak cukup wang daripada kamu. Jadi itu dari contoh itu, kita boleh lihat yang bukan sahaja orang yang kekurangan sahaja yang akan risau tentang kewangan. Kewangan adalah satu isu yang melanda bagi semua orang, tak kira di peringkat mana kamu berada pun. Baik, next slide. Baik, berbalik kepada menjawab persoalan tamak itu bagus atau tidak. Sudah tentu saya akan merujuk kepada Alkitab kerana saya orang Kristian. Jadi kita akan lihat contoh-contoh dari Alkitab pada hari ini. Tetapi sebelum itu, saya rasa bagus kalau kita faham maksud sebenar ketamakan itu apa. Orang lain mungkin ada kefahaman ataupun erti ketamakan yang berbeza daripada orang lain. Tapi ini adalah maksud ketamakan yang saya ambil dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi ini bukan definisi saya sendiri. Dewan Bahasa dan Pustaka ertikan ketamakan sebagai keinginan untuk memiliki sesuatu tanpa batasan. Fokus pada perkataan tanpa batasan. Keinginan untuk memiliki sesuatu adalah sesuatu yang kita semua akan merasa, betul? Tetapi ketamakan adalah lebih terperinci, lebih detail. Ialah keinginan untuk memiliki sesuatu tanpa batasan. Okay. Mari kita lihat contoh sifat ketamakan dalam Alkitab. Okay, kita tengok di Yosua pasal 7 ayat 20 hingga 21. Maaf ya, saya terlupa bawa Alkitab saya pada hari ini. Jadi saya akan gunakan phone saya. Saya kelang kabut pagi ini untuk sampai ke gereja. Baik, kita semua di Yosua pasal 7. Yosua pasal 7 ayat 20 mengatakan, akan menjawab, sesungguhnya saya telah berdosa terhadap Tuhan, Allah Israel. Inilah yang saya lakukan. Saya mendapati sehelai jubah yang cantik buatan Babilonia, perak seberat hampir 2 kilogram dan sebatang emas yang beratnya lebih daripada 0,5 kilogram di antara barang-barang jarahan itu. Saya begitu menginginkan barang-barang itu sehingga saya mengambilnya. Barang-barang itu tertanam di tanah di dalam kemah saya, perak itu terletak di bawah sekali. Baik, ini adalah contoh pertama. Saya rasa kita semua tahu cerita Akan, kan? Baik, adakah saya sebut dengan cara yang betul? Adakah sebutannya Akan? Sebab dalam bahasa Inggeris sebutannya berbeza sedikit ya. Saya rasa kita semua tahu cerita Akan. Baik, kita akan ada lagi satu contoh. Orang yang menunjukkan sifat tamak juga. Mari kita lihat di 2 Raja-Raja pasal 5 ayat 20. Oh, ada di sini. 2 Raja-Raja pasal 5 ayat 20 mengatakan, Gehazi, hamba Elisa berkata dalam hati, mengapa Elisa membenarkan Naaman pergi tanpa membayar sedikit pun? Seharusnya dia menerima pemberian orang Syria itu
Demi Tuhan yang hidup, aku akan mengejar orang Syria itu dan mendapatkan sesuatu daripadanya. Oleh itu, Gehazi mengejar Naaman. Apabila Naaman nampak seorang mengejar dia, dia turun dari kereta kudanya dan bertanya, ada apa? Saya rasa dari situ kita akan tahu yang Gehazi akan minta sesuatu daripada Naaman dan Naaman akan memberikan wang perak dan persalinan pakaian kepadanya. Tetapi bila kita bandingkan dua cerita ini, kedua-dua karakter ini, Akan dan juga Gehazi, ada satu persamaan. Bila mereka inginkan sesuatu, mereka tidak membiarkan apa sahaja untuk membatasi keinginan mereka. Jadi kalau kita ingat lagi apa definisi tamak, ialah keinginan untuk memiliki sesuatu tanpa batasan. Jadi apa batasan sebenarnya mari kita ambil contoh Akan. Apa batasan sebenarnya bagi Akan? Batasan bagi Akan ialah, konteksnya ialah Israel baru saja menang peperangan dengan kota Yeriko. Dan firman Tuhan berkata, jangan ambil apa-apa barang jarahan. Tetapi sifat tamak yang ada pada Akan, walaupun firman Tuhan sudah mengarahkan jangan ambil apa-apa barang jarahan, musnahkan semua yang ada di kota Yeriko, keinginan tanpa batasannya melanggar firman Tuhan. Persamaan yang sama, benda yang sama kita boleh lihat dalam contoh Gehazi. Elisa telah berkata, saya tidak mau apa-apa daripada Naaman. Walaupun dipaksa, walaupun dipujuk untuk ambil, dia berkata, tidak, saya tidak mau lagi. Tetapi Gehazi, walaupun dia adalah pembantu Elisa, jadi dia tahu apa perbualan antara Elisa dengan Naaman, dia berfikir sendiri, dia ada fikirannya sendiri. Apa orang tua ni? Orang mau bagi duit tak mau ambil. Mana boleh jumpa ke orang macam ni? Saya bagi kamu duit free, kamu tak mau ambil ke? Dan wang yang diberikan oleh Naaman bukan sedikit, bukan RM1, RM2, bukan RM100. Berkilogram wang perak, persalinan pakaian yang mewah. Jadi walaupun dia tahu dia tidak patut ambil, keinginannya tidak terbatas. Kalau saya mau, saya akan buat sampai saya dapat. Okay. Baik, sebelum kita buat sedikit analisis, kita akan tengok kesalahan yang dilakukan oleh Gehazi dan juga Akan, dan kita akan tengok akibat daripada kesalahan mereka. Saya rasa bagus kalau kita baca ayat panduan untuk hari ini. Kita ke 1 Timotius pasal 6 ayat 10. Satu Timotius pasal 6 ayat 10, ayat yang famous. Sikap mencintai wang menimbulkan segala macam kejahatan. Ada yang mengejar wang sehingga menyangkal Kristus dan akhirnya menderita serta berduka cita. Bukan bersuka cita, berduka cita. Okey, mari kita lihat kebenaran ayat ini dalam hidup Gehazi dan juga hidup Akan. Okay, boleh kita tengok slide seterusnya? Okey, saya ada buat jadual perbandingan antara dua individu, Akan dengan Gehazi, dan kita akan tengok kesalahan utama mereka, kesalahan selepas kesalahan utama mereka, dan akibat daripada kesalahan mereka.
Okey, kita mulakan dengan akan. Kesalahan utamanya ialah melanggar firman Tuhan dengan menyimpan barang jarahan dari kota Yeriko. Seperti yang saya jelaskan tadi, firman Tuhan sudah berkata yang kamu tidak boleh simpan apa-apa barang jarahan daripada kota Yeriko. Tetapi memang sifat kalau kita berdosa, untuk menutup dosa itu, kita akan melakukan dosa lagi. Jadi selepas dia melanggar firman Tuhan dengan menyimpan barang jarahan, Akan dan keluarganya berdusta dengan harapan dapat menyimpan barang jarahan itu. Dan kalau kita ingat ceritanya, mereka diberi waktu untuk mengaku siapa yang ambil dan simpan barang jarahan itu, siapa yang melanggar firman Tuhan dan menyebabkan mereka kalah peperangan. Dia tidak mengaku, dia menyimpannya juga. Dan perkara yang dia buat adalah lebih serius daripada apa yang kita selalu fikirkan. Kadang-kadang kalau kita baca dalam cerita, kita harus gambarkan kenapa pada masa itu dianggap sebagai satu kesalahan yang serius. Kerana akibat daripada kesalahannya ialah bukan Akan saja, Akan dan keluarganya dihukum bunuh. Jadi ini adalah kesalahan yang serius. Akibat yang pertama daripada perbuatan Akan ialah Israel kalah berperang dengan, macam mana nak sebut ni? AI. Bukan I ya. Israel kalah berperang dengan AI. Dan akibat yang kedua ialah seluruh anggota keluarganya dihukum bunuh. Daripada perbandingan ini, kamu akan lihat benda yang sama, perkara yang sama berlaku kepada Gehazi juga. Gehazi, kesalahan utamanya ialah menipu Naaman untuk mendapatkan pakaian dan wang perak. Dia menipu Naaman dan berkata, tuan saya berkata ada 2 orang, maaf saya tersekat. What do you call prophet? Okey, ada 2 orang Nabi yang datang ke rumah tuan saya dan mereka perlukan beberapa benda. Jadi menggunakan cerita palsu itu, dia menipu Naaman untuk mendapatkan pakaian dan juga wang perak. Bukan sedikit wang perak, 6,000 keping wang perak. Siapa di sini pernah nampak 6,000 keping wang perak? Siapa di sini pernah nampak 1 kilogram perak? Biasanya kalau kita beli emas ataupun barang kemas, semuanya diukur dalam gram kan? Tidak pernah saya nampak di depan mata saya ukuran bagi barang perhiasan ataupun barang kemas dalam kilogram. Saya rasa 6,000 keping wang perak memang kaya raya, boleh kaya untuk bergenerasi. Kesalahan utama dia ialah menipu Naaman, dan untuk menutup kesalahan yang pertama, dia menipu lagi. Menipu tuannya sendiri. Menipu Elisa tentang pertemuannya dengan Naaman. Bila Elisa bertanya, di mana kamu pergi? Saya tak pergi mana-mana, saya di sini saja. Walaupun dia pergi berjumpa dengan Naaman untuk mendapatkan wang. Dan akibat daripada kesalahannya, dia dan keturunannya mendapat penyakit kulit. Saya bila saya buat jadual ini, saya terfikir sesuatu. Saya rasa kebanyakan masa mungkin perkara ini saya seorang saja yang berfikir. Kadang-kala kita berfikir kalau kita berdosa adalah salah kita sendiri, dan kalau itu adalah salah kita sendiri, bermakna kita sendiri yang harus tanggung akibatnya kan. Tapi kalau kamu lihat persamaan akibat antara Akan dengan Gehazi, bukan mereka sahaja yang menerima akibatnya. Dalam kes Akan, seluruh umat Israel kalah dalam peperangan akibat dia sahaja.
seluruh anggota keluarganya dihukum bunuh kerana perbuatannya. Perbuatan Gehazi, kosnya, harga yang harus dibayar ialah dia dengan keturunannya mendapat penyakit kulit. Pada zaman sekarang, saya rasa kalau kamu biasa mendengar berita-berita, terutamanya dari negara barat, saya rasa mereka ada isu serius berkaitan dengan moral, apa yang betul dan apa yang salah. Kebanyakan mereka menganggap bahawa perhubungan, mungkin contoh saya sedikit ekstrim, tetapi mereka menganggap perhubungan intim lelaki bersama dengan lelaki itu bukan masalah moral. Itu mereka berdua saja yang buat. Apa masalah kamu? Dia bukan mengganggu kamu. Dia bukan buat perhubungan mereka dalam rumah kamu. Dia tidak minta duit daripada kamu. Mereka fikir bahawa apa yang dilakukan oleh diri sendiri dan apa yang dilakukan oleh dua orang yang telah bersetuju untuk melakukan perkara itu, kalau ada perkara yang buruk berlaku ataupun ada akibatnya, mereka sendiri akan menanggungnya. Tapi kalau kita lihat daripada dosa yang dilakukan oleh Akan dan juga Gehazi, itu bukan cara dosa berfungsi. Dia bukan tertakluk sahaja pada orang yang melakukannya. Orang yang di sekeliling mereka juga akan terkesan. Saya bagi contoh mungkin yang lebih senang. Contoh saya selalu tak apalah. Misal kata, kalau ada seseorang gadis dirogol, misal kata, siapa pesalahnya? Orang yang merogol bukan salah gadis itu kan. Tetapi kenapa bila si pesalah melakukan satu kesalahan terhadap mangsanya, kenapa hidup mangsa itu yang musnah? Kenapa gadis itu yang fikirkan habislah, masa depan saya sudah punah? Sebab kebanyakan orang seperti yang saya kata, fikir kalau saya buat salah, saya sendiri tanggung akibatnya. Tapi itu bukan caranya. Itu bukan cara dosa berfungsi di dunia. Kalau kamu lakukan perkara yang salah, orang lain juga akan terkesan dengannya. Jadi ini satu ingatan untuk semua orang, termasuk saya. Kalau kamu mau lakukan sesuatu, bukan fikir diri sendiri saja. Jangan fikir, kalau saya silap, saya sendiri akan bayarlah. Ayah saya selalu beritahu, saya ada pepatah yang dia belajar dari kawan-kawannya. Dia kata, abang buat, abang tanggung. Tapi kalau kita ambil isu itu dalam konteks yang terpencil sendiri saja. Kalau kamu hidup seorang diri di dunia ini, mungkin ayat itu ada faktanya. Tapi kamu tidak hidup di dunia ini sendiri, bukan? Kita adalah individu yang perlukan orang-orang di sekelilingnya. Kita adalah manusia yang perlukan sosial. Jadi apa yang saja yang kamu lakukan akan terkesan akibatnya pada orang yang lain. Okey. Saya rasa contoh yang lagi satu boleh kita lihat ialah apa yang berlaku di Kejadian antara Adam dan Eve ialah Hawa kan? Okey, antara Adam dan Hawa. Bila mereka mengambil buah yang terlarang dan memakannya,
adakah mereka sendiri yang menanggung akibatnya? Bukan kan? Seluruh umat manusia menanggung akibat daripada dosa mereka. Jadi saya harap dengan contoh ini mungkin kita boleh lihat dosa dengan cara yang berbeza. Kalau kamu berfikir untuk buat perkara yang salah, fikirlah. Bukan kamu sendiri saja yang akan menanggung akibatnya, orang lain juga akan tanggung akibatnya. Okey, kita tengok yang seterusnya. Jadi apa yang boleh kita belajar daripada contoh yang saya berikan pada hari ini? Pengajarannya, ini adalah daripada pandangan saya sendiri yang saya akan kongsikan kepada kamu. Saya bukan pakar Alkitab, jadi ini adalah berdasarkan pemahaman saya dan juga pengalaman hidup saya saja. Pengajaran yang saya rasa kita boleh pelajari ialah keutamaan dalam hidup. Priority. Saya rasa dipanggil prioritas dalam bahasa Indonesia, bukan? Ya, keutamaan, saya translate sebagai keutamaan dalam hidup. Tapi perkara yang sama saja. Bagi saya, ketamakan itu adalah masalah bila fokus kita bukan di tempat yang betul. Bila fokus kita adalah untuk kepentingan diri sendiri, ketamakan akan menjadi masalah untuk kita. Dan seperti yang saya jelaskan tadi, kalau masalah untuk kita bukan masalah untuk kita sahaja, masalah untuk orang di sekeliling kita juga. Jadi, mari kita lihat Markus pasal 10 ayat 17 hingga 22. Baik, Markus pasal 10 ayat 17 hingga 22 ialah cerita orang kaya bertemu dengan Yesus untuk bertanyakan apa yang harus dilakukan untuk memperoleh hidup yang kekal. Mari kita baca. Ayat 17. Ketika Yesus meneruskan perjalanannya, seorang lelaki berlari ke arah Ketika Yesus meneruskan perjalanannya, seorang lelaki berlari ke arah Yesus. Dia sujud di hadapan Yesus lalu bertanya, "Guru yang baik, apakah yang harus saya lakukan supaya beroleh hidup sejati dan kekal?" "Mengapa kamu mengatakan aku baik?" tanya Yesus. "Tiada seorang pun yang baik kecuali Allah. Kamu tahu akan hukum Allah, jangan membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan berikan kesaksian palsu, jangan menipu, hormatilah ibu bapamu." "Guru," kata orang itu, "sejak muda saya telah menurut semua hukum itu." Dengan penuh kasih, Yesus memandang orang itu lalu berkata, "Tinggal satu perkara sahaja yang perlu kamu lakukan. Pergilah, jual segala yang kamu miliki, berikan wangnya kepada orang miskin, maka kamu akan beroleh harta di syurga. Kemudian marilah ikutlah aku." Apabila orang itu mendengar kata-kata Yesus, mukanya muram. Dia terus meninggalkan tempat itu dengan susah hati kerana dia sangat kaya. Baik, daripada cerita ini, daripada bacaan ini, saya rasa kita tidak cukup maklumat untuk tahu sama ada orang kaya ini adalah orang yang tamak pada masa yang sama. Tapi apa yang kita boleh lihat daripada bacaan ini ialah fokus dan keutamaan dia. Dia mahukan hidup yang kekal. Tetapi dia tidak sanggup buat perkara, satu-satunya perkara untuk mendapatkan hidup yang sejati dan kekal. Yesus memberi pilihan kepadanya. Jual segala yang kamu miliki, maka kamu akan beroleh harta di syurga. Dalam contoh-contoh yang telah saya berikan,
orang kaya, Gehazi, dan juga Akan. Ketiga-tiganya diberi pilihan. Kamu pilih sendiri apa yang kamu mau. Kamu pilih, kamu mau mengaku yang kamu telah buat salah atau tidak. Kamu pilih, bila saya tanya kamu, di mana kamu? Kamu boleh pilih untuk memberitahu kebenaran ataupun menipu untuk menutup kesalahan kamu. Setiap orang diberi pilihan dalam hidupnya. Terpulang pada kami, terpulang pada kita untuk membuat pilihan itu. Baik. Reaksi orang kaya itu menunjukkan kebenaran dalam kata-kata Yesus di Matius 6 ayat 24. Baik, apa reaksi orang kaya itu? Mukanya muram. Dia terus meninggalkan tempat itu. Itu reaksi orang kaya itu. Mari kita lihat Matius 6 ayat 24. Tidak seorang pun dapat menjadi hamba kepada dua orang tuan. Dia akan membenci yang seorang dan mengasihi yang lain, atau dia akan setia kepada yang seorang dan menghina yang lain. Demikianlah kamu tidak dapat menjadi hamba Allah dan juga hamba kekayaan. Jadi walaupun orang kaya ini kita tidak tahu sama ada dia tamak atau tidak, tetapi masalahnya ialah masalah keutamaan dalam hidupnya. Orang kaya ini adalah contoh orang yang mahu menjadi hamba kepada dua tuan. Dia mahu kehidupan kekal bersama Tuhan Allah. Dia mahu lakukan itu, tetapi pada masa yang sama dia juga sayangkan kekayaannya. Fikirannya berbelah bahagi, perasaannya berbelah bahagi. Dia tidak tahu membuat pilihan apa. Baik, bagi yang percaya ajaran Yesus, berbalik kepada slide, kita harus sentiasa menjaga fokus dalam kehidupan kita. Apa fokus kita sebenarnya? Fokus kita ialah di Matius 6 ayat 19 ke 20. Jangan kumpulkan harta di dunia, kerana di situ gegat dan karat merosakkannya, dan pencuri datang untuk mencurinya. Kumpulkanlah harta di syurga, kerana di situ gegat dan karat tidak dapat merosakkannya, dan pencuri tidak datang untuk mencurinya. Lakukanlah hal itu, kerana perhatian kamu sentiasa tertumpu kepada hartamu. Baik, kita lihat slide yang seterusnya. Bila keutamaan kita beralih daripada menjaga kepentingan diri sendiri, seperti yang saya katakan sebelum ni, ciri-ciri orang yang tamak ialah dia mementingkan diri sendiri. Bila keutamaan kita beralih dari menjaga kepentingan diri sendiri sahaja kepada melakukan pekerjaan dan kehendak Tuhan, isu untuk menjadi orang yang tamak tidak akan menjadi masalah bagi pengikut Yesus. Pemikiran kita juga akan berubah, menjadi seperti yang Paulus tulis di Filipi 4 ayat 11 hingga 13. Saya akan bacakan dengan cepat. Filipi 4 ayat 11, aku berkata seperti itu bukan kerana aku berkekurangan, aku sudah belajar berpuas hati walaupun aku hanya memiliki sedikit. Aku sudah mengalami hidup serba kekurangan dan juga lebih daripada kecukupan. Aku mengetahui rasanya untuk menghadapi berbagai-bagai keadaan. Aku berpuas hati baik ketika kenyang ataupun lapar, baik ketika hidup mewah
ataupun berkekurangan. Dengan kuasa yang diberikan oleh Kristus, aku berdaya menghadapi segala macam keadaan. Kadang-kala saya rasa dari pengalaman sendiri, susah untuk kita katakan apa yang Paulus katakan di sini. Aku sudah belajar berpuas hati. Kalau kamu kata saya mahukan lebih dari segi ini, kan saya mau lebih daripada segi itu, saya faham perasaan itu. Tetapi itu bukan yang diajar oleh Alkitab. Yang diajar oleh Alkitab, seperti yang Paulus katakan, aku sudah belajar berpuas hati. Kerana kita harus ingat, hidup kita bukan hanya di dunia ini sahaja. Kita ada kehidupan yang kekal yang kita masih nantikan, bukan? Yang jauh lebih lama daripada kehidupan kita di dunia ini. Jadi fokus kita bukan sepatutnya terhadap hal-hal keduniaan, hal-hal duniawi. Fokus kita harus kepada yang lebih tinggi daripada kita. Fokus kita harus di atas, di Tuhan Allah. Baik. Galatia 5 ayat 24 mengatakan, orang yang menjadi milik Yesus sudah mematikan tabiat manusia dengan segala nafsu dan keinginannya. Ayat yang sangat-sangat susah pada pandangan saya. Mustahil? Saya rasa tidak mustahil. Baik, dalam pekerjaan saya sebagai seorang guru, saya mendapat peluang untuk mengajar beberapa subjek-subjek. Ada kalanya subjek itu subjek yang saya tak mau ajar, tapi disebabkan bos saya suruh ajar, jadi saya terpaksa ajar. Tapi dalam pengalaman saya dapat berpeluang untuk mengajar anak murid saya tentang pendidikan moral dan juga tentang perkembangan diri sendiri. Dan apa yang saya dapati daripada perbincangan dan apa yang saya ajar dengan anak murid saya ialah ramai yang ada masalah kemurungan. Ramai anak muda pada masa ini ada masalah kemurungan. Dan saya berfikir kenapa pada masa ini terlalu ramai orang ada masalah kemurungan. Nah, biar saya jelaskan, kemurungan klinikal adalah kemurungan bila kamu terpaksa ambil ubatan untuk mengubat kemurungan itu. Tetapi kemurungan yang dihadapi oleh ramai orang pada masa ini bukan kemurungan klinikal. Ialah perasaan mereka sendiri dan mereka rasa tidak dapat melepaskan diri daripada kitaran kemurungan itu. Saya ada di slide seterusnya ada satu gambar saya mau tunjuk di sini. Ini bukan bilik saya. Ini adalah gambar bilik Mother Teresa. Kalau kamu kenal Mother Teresa, dia adalah seorang rahib yang bekerja di India dan dia fokus pada menjaga anak-anak yang menjadi buangan dan anak-anak yatim. Saya bertanya kepada anak murid saya, kamu lihat bilik Mother Teresa, kamu rasa ada barang-barang mewah dalam bilik dia? Dalam gambar ini saya tak nampak bilik dia ada aircon. Saya tak nampak pun bilik dia ada TV, ada komputer boleh main game. Tak ada apa, tak ada, kosong. Hanya ada almari, tempat tidur, meja pun bersih, lagi bersih daripada meja saya. Itu saja, basic, asas saja yang ada dalam bilik dia. Tapi kerja yang dilakukannya diketahui di seluruh dunia. Kenapa saya pilih gambar dan memberikan contoh Mother Teresa? Ialah saya mahu kamu lihat dalam pekerjaannya,
fokus dia bukan untuk diri dia sendiri. Dia tidak lakukan apa yang dilakukan di India untuk mendapatkan wang, untuk mendapatkan nama. Memang dia mendapat nama, tapi itu selepas dia lakukan segala pekerjaan yang orang lain tidak mahu lakukan. Jadi saya beritahu kepada anak murid saya rasa orang zaman ini terlalu mementingkan diri dia sendiri, terlalu melihat pada diri dia sendiri. Kalau kamu mau lepaskan diri daripada kemurungan, fokus kepada benda yang lebih bagus. Saya rasa kita boleh, sebagai orang Kristian, kita boleh mulakan dengan perkara yang paling mudah, berdoa, membaca Alkitab. Sebagai orang Kristian, kita hidup bukan dengan mematuhi undang-undang dan peraturan dalam Alkitab. Hidup kita adalah perhubungan dengan Tuhan Allah. Jadi kalau kita ada perhubungan dengan Tuhan Allah, kita melihat cara Tuhan Allah melihat dunia. Fokus kita akan berubah. Tidak lagi bergantung pada sifat duniawi yang ada pada kita, tetapi kita melihat dengan mata rohani, ya. Dengan kita melihat dengan mata rohani, bukan dengan mata ini. Jadi saya harap apa yang saya kongsikan pada hari ini sedikit sebanyak ada memberi mungkin pengajaran atau memberi satu pandangan yang berbeza untuk melihat tentang isu ketamakan dan juga kepuasan dalam kehidupan kita. Ya. Sebelum saya mengundurkan diri, saya difahamkan Brother Yaufai, lelaki kacak yang duduk di belakang itu, ada kesaksian untuk hari ini. Jadi mari kita bertepuk tangan dan menjemput Brother Yaufai. Thank you, Pastor Michael. Selamat pagi saudara-saudari sekalian. Saya tanggalkan mas dulu. Okay. Tadi saya dengar khotbah Brother Michael yang cakap pasal ketamakan. Memang saya ada satu pepatah dari orang Cina. Dia cakap keinginan yang tiada batasan macam ular mau telan gajah. Pernah nampak ular telan gajah? Tak pernah kan? Ya, kalau ular telan gajah, matilah. Betul kan? So, this something, ini adalah satu pepatah tiba-tiba terlintas di fikiran saya ingin sharekan dulu. So, okay, selamat pagi sekali pada semua. So, nama saya Yaufai dan kebanyakan saya pasti anda semua mengenali saya, tapi bukan secara yang mendalam pasal hidup saya. So hari ini saya ingin berkongsi bagaimana Tuhan telah memberkati saya sepanjang perjalanan saya dengan Tuhan dalam 13 tahun ini. Sebelum saya berkongsi testimoni saya, izinkan saya menyatakan dulu bahawa saya bukan orang kaya, okay? Saya juga saya bukan berasal dari keluarga yang sangat kaya. Ibu bapa saya juga bersusah payah untuk memastikan bahawa ada makanan untuk keluarga kami. Malah rumah untuk didiami. Kalau kamu tengok, saya ada snap satu foto rumah ni yang dulu saya duduk macam ni, rumah setinggan. So dulu saya masih ingat rumah yang paling kecil saya duduk hanya 2 bilik saja. 2 bilik saja. Satu bilik ada queen size katil queen size. Bapa, mak dengan adik saya tidur dalam. Satu lagi bilik itu dapur. Saya tidur dengan itu katil yang boleh lipat di dapur. So hanya 2 bilik saja.
Ini tempat yang, tapi ini bukan rumah yang saya duduk, tapi dia jenis macam ni, rumah setinggan. So rumah kami tidak mempunyai tandas juga. Kami menggunakan tandas dan bilik air bersebelahan, iaitu kepunyaan pakcik saya. So memang hidup susah ketika saya masih kecil. Walau bagaimanapun, ibu bapa sering memastikan kami mendapat pendidikan yang sepatutnya, dan saya mempunyai grade yang baiklah semasa di sekolah rendah. Saya belajar 6A dalam UPSR, straight A lah. Ni saya dengan adik saya. So then ada saksi pun, ini 6A punya, okay, bukan tipu. Okay. Kemudian ibu bapa saya menempatkan kami, adik dengan saya, di salah sebuah sekolah persendirian Cina yang terkenal di KL, Sekolah Menengah Persendirian Chonghua. Namun bersama golongan yang elit, saya hanya seorang yang sederhana saja, dan amat suka untuk saya bergaul dengan mereka kerana mereka orang yang sangat kaya, sangat pandai. So susah untuk saya bergaul dengan mereka. Lepas sekolah menengah, kebanyakan rakan sekolah saya melanjutkan pendidikan mereka ke universiti luar negara atau universiti tempatan. Saya terpaksa bekerja dan belajar pada masa yang sama selepas sekolah menengah untuk mendapatkan ijazah dalam teknologi kejuruteraan. Saya tamat pengajian ketika berumur 25 tahun. Ni. So saya kerja full time, belajar part time. Saya bekerja keras dan kehidupanku amat sukar ketika saya berumur 20-an kerana masalah keluarga dan kewangan. Saya juga merokok. Dulu kadang-kala satu hari 1 pack, kadang-kala satu hari 2 pack tanil. Dan saya melakukan banyak perkara yang buruk untuk berjaya dalam kehidupan. Macam Brother Michael yang cakap, ada keinginan untuk berjaya dalam hidup saya. Saya ada set matlamat saya dalam hidup ni. Saya nak dapatkan kereta masa umur 21 tahun. Saya ingin dapatkan rumah pada umur 25 tahun. Dan saya ingin kahwin pada 20 tahun, pada umur 28 tahun. Tapi yang kahwin tu tak sempat lah. So jadi 33 tahun lah masa. Sebelum saya mengenali Tuhan Yesus, hidup saya amat sukar. Selepas saya mengenali Yesus, keadaan banyak berubah. Saya menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan penyelamat saya ketika saya berumur 31 tahun. Tadi yang itu water baptism. Dulu saya pergi ke gereja City Harvest KL. Kini dikenali sebagai Kolektif KL. Saya diajar, pengajaran mereka mengatakan kami menabur ke dalam kerajaan Tuhan, kami menabur dalam dana misi, kami menabur dalam dana bangunan gereja. We sow a lot. Dan melalui penyemayan, saya menemui berkat Tuhan dalam hidup saya. Tuhan memang banyak memberkati saya dalam kewangan. Tuhan membantu saya untuk menyelesaikan hutang kad kredit saya yang kira-kira lebih 12,000 pada tahun 2009. Tetapi walaupun Tuhan bantu saya siapkan kredit kad hutang, tapi ia kembali lagi. Kali ini 15,000. Tapi sekali lagi dipataukan oleh Tuhan melalui rezeki yang diberkati Tuhan. Tahukah anda apa yang Tuhan bisikkan kepada saya? Dia berkata, saya boleh memberkati anda dari segi kewangan. Tetapi, apa yang saya mahu daripada anda adalah patuh atau taat, obedient. Inilah bisikan Tuhan kepada saya. So, sejak tu saya belajar daripada isteri saya tentang perkara kewangan, dan saya sentiasa cuba menguruskan kewangan saya dengan bijak, lagi bijak. Okay. Dua kali Tuhan menyuruh saya patuh dan taat kepadanya.
kali kedua ketika saya berada di Asia Conference di Singapura, saya berdoa kepada Tuhan, ya Tuhan, saya boleh memberi persembahan dalam kredit kad saja, betul kan, Stripe saja, saya boleh bagi persembahan. Tapi Tuhan, apakah yang kamu mahu daripada saya? Dan Tuhan sekali berkata kepada saya, ketaatan kamu kena patuh kepada Tuhan. So 2 kali Tuhan bisik kepada saya perlu mematuhi kata-katanya. Satu lagi rezeki atau berkat daripada Tuhan, kira-kira 7 tahun yang lalu semasa saya memulakan perniagaan saya berasa sangat sakit hatilah kerana kebanyakan rakan sekerja saya dulu memandu kereta yang besar-besar. Masa tu mereka memandu kereta Mazda CX-5, Mazda 2 dan lain-lain lah, kereta besar. Okey. Saya tidak pernah memberitahu sesiapa pun pasal sakit hati saya. Namun Tuhan bekerja dengan cara yang paling lucu lah. Tuhan tahu perasaan saya dan Tuhan akhirnya memberkati saya sebuah kereta Mazda 4x4. Kereta ni jauh lagi besar daripada rakan sekerja dulu saya. Tapi ia pakai diesel lah. Okay. So tak jadi CX-5 tapi tak apa, Mazda 4x4 lah. Okay. Walaupun semasa COVID-19 Tuhan telah sangat baik kepada saya, perniagaan saya tidak jatuh. Satu syarikat kecil yang hanya ada 5 orang pekerja, kami memegang beberapa jenama antarabangsa sebagai product agency. Kami sentiasa mendapat nikmat Tuhan dalam perniagaan. Kami tidak pernah kekurangan. Kami bertungkus lumus, bekerja dengan penuh integriti dan kami tidak menawarkan rasuah. Kami bersyukur kepada Tuhan atas rezekinya. So kalau kamu tengok, memang kami ada perniagaan saya, kami ada 2 kedai, satu dekat KL, satu dekat Johor. So memang Tuhan sangat memberkati kami dari segi kewangan. Banyak lagi kisah-kisah menarik. Saya boleh cerita tentang kebaikan Tuhan dan rahmatnya dan kebaikannya lah. Macam kereta terbabas dan langgar kereta belakang saya hampir mati. Banyak. Tapi saudara-saudari, selepas kisah-kisah kebaikan Tuhan dan selama perjalanan dengan Tuhan, tahukah anda apa yang saya belajar? Ia bukan tentang wang yang Tuhan memberkati anda. Kami kena mengutamakan Tuhan dalam kehidupan kita, melakukan kehendaknya, dan keberkatan Tuhan akan melimpahi kita. Tiada guna kita mengejar perkara kewangan, macam Brother Michael yang cakap, keinginan yang tidak terbatas. Tiada guna kami mengejar kewangan, sedangkan Tuhan adalah penyedia anda. Tiada gunanya anda fokus kepada satu apple yang kamu kena tawarkan sebagai persepuluhan. Apabila sedangkan Tuhan telah memberikan anda 9 apple lain untuk dimakan. Betul kan? Sama seperti dalam Kejadian 22, bolehkah anda menjadi seperti Ibrahim yang mematuhi Tuhan untuk mengorbankan Ishak sebagai persembahan? Hari ini, adakah anda sanggup mengorbankan masa anda kepada gereja dan Tuhan? Hari ini jika anda dalam kesusahan, adakah anda sanggup mengorbankan semua duit anda yang di dalam poket anda kepada Tuhan? Percaya Tuhan akan memberkati kamu. Dia boleh percaya Tuhan akan memberkati anda kembali. Bolehkah anda mempercayai Tuhan dan mengutamakan Tuhan dalam hidup anda? Atau selepas anda mendapat rezeki 10,000, 20,000, malahan 50,000,
Sudikah anda memberikan 10% sebagai persepuluhan anda? Dengan patuh, dengan obedient. Ingat, Tuhan tidak mahu wang anda, tapi Tuhan mahu ketaatan dan hati anda mempercayainya. Utamakan Tuhan dalam hidup anda, keberkatan akan datang. Mungkin dalam segi keuangan dan mungkin dalam kesihatan, isteri atau suami, peluang kejaya dan lain-lain. Kalau kamu tengok next photo. So we count the blessing, not the money. Kami mengira keberkatan Tuhan, bukan duit. So jika anda dalam kesusahan sekarang, terutamanya hari ini kerana inflation, kehilangan pekerjaan atau menghadapi masalah kesihatan, Malaki pasal 3:10 berkata, bawalah sepersepuluhanmu seluruhnya ke rumahku, supaya ada makanan berlimpah di sana. Ujilah aku, maka kamu akan melihat bahawa aku membuka pintu-pintu syurga dan melimpahi kamu dengan segala yang baik. Ini adalah satu-satunya ayat dalam Alkitab mengatakan anda boleh menguji Tuhan. So saudara-saudari, hari ini saya mencabar anda untuk menyerahkan kebarangan anda yang paling berharga dan bernilai kepada Tuhan, dan berdoa kepada Tuhan untuk mengubah anda, memberkati anda dan rahmat Tuhan kepada anda. Adakah anda sanggup memberikan nota duit yang terbesar dalam dompet anda sebagai tawaran, atau mengosongkan dompet anda? Are you willing mengutamakan Tuhan? So akhir sekali, saya ingin bersyukur kepada Tuhan sekali lagi atas rezeki dan kurniaannya dalam hidup saya. Dan tahukah anda, saya masih belajar untuk mempercayai Tuhan setiap hari. Puji Yesus. Amen. Terima kasih, hari ini kita diberkati oleh dua kesaksian daripada saudara-saudara dari kebaktian Inggris, dan saya percaya ini akan mendorong kita semua lebih tekun mengikut Tuhan dengan sungguh-sungguh di dalam kehidupan kita, ya, supaya bukan hanya karena berkat, tapi karena kita mengasihi Tuhan, dan orang yang mengasihi Tuhan mau mematuhi Tuhan di dalam segala hal di dalam kehidupannya. Ibadah kita sudah sampai di sini, dan kita tidak akan menutup dengan pujian disebabkan oleh masa. Kita akan menutup dengan doa penutup selepas pengumuman. Mungkin ada lagi yang disampaikan oleh Janet. Dipersilakan. Terima kasih kepada, thanks to Michael and also your five for sharing. Alright, kita ada satu lagi pengumuman. Tadi tak sempat diumumkan. Okay. Kita ada satu yang kita akan buat planning untuk 31 hari bulan Ogos. Itu cuti kan semua, everyone. Jadi kita planning mau buat family day untuk PCC, sebab sekian lama kita sudah tidak ada family day bersama. Jadi untuk 31 hari bulan ni sila lockkan kalian punya kalender. Okay, kita akan ada family day di, cadangannya ada di Pantai Morib. Kamu tahu di mana Pantai Morib? Kan? Jadi kita akan buat planning di situ. Kalau ada apa-apa perubahan tempat maksudnya, tapi aktiviti ini tidak berubah. Akan diadakan 31 hari bulan Ogos, yaitu hari kebangsaan. Jadi mari saya mengajak semua jemaat, okay, PCC, kita semua jadikan ini satu hari kita bersama dengan keluarga di PCC lah, bersama-sama kita. Sudah sekian lama kita tidak ada aktiviti bersama kan. Selain daripada makan-makan, kita mau di tempat luar untuk lebih refreshing lah. Okay, alright. So update nanti akan ada dalam WhatsApp grup kita. Okay, alright. So sampai di sini saja. Mari kita menutup dalam doa. Haleluya.
Bapa kami dalam kerajaan surga Tuhan, terima kasih Yesus untuk hari ini. Terima kasih Bapa buat pengajaran, buat berkat daripada speakers yang telah Engkau letakkan pada hari ini untuk kami Bapa, untuk memberi pengajaran kepada kami, mengingatkan kami semula Tuhan Yesus, kami adalah we are nothing Tuhan. But kami tahu Tuhan Yesus bahwa Engkau terus memberkati keluarga PCC di tempat ini Tuhan dengan berbagai cara Tuhan, lewat daripada pekerjaan yang baik, daripada kesehatan Tuhan. Kami bersyukur Tuhan Yesus karena Engkau baik ya Bapa. Dan seterusnya kami menyerahkan hari ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah Yesus Engkau yang memimpin kami, keluarga kami Tuhan Yesus, menjaga dan melindungi kami Bapa sepanjang hari ini. Dan untuk berkat pulang kami juga Tuhan Yesus, Engkau yang memimpin kami supaya kami selamat sampai ke tempat destinasi kami. Terima kasih Tuhan, berkati hari-hari kami serahkan semuanya dalam Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Oke, sampai di sini saja. Terima kasih. Tuhan memberkati.